Recording in progress. Okay, so ini adalah video pertama untuk bab terakhir iaitu bab 6. Okay, cahaya dan optik, light and optics. Okay, so dalam subtopik pertama kita akan belajar pasal perbiasaan. By the way, ini adalah semua subtopik yang korang akan belajar lah dalam bab ni. Okay, korang ada 6 subtopik semuanya. Okay, kita akan go through satu-satulah. So, ini adalah pembiasan. Jadi pertama sekali definisi pembiasan adalah fenomena disebabkan perubahan halaju cahaya. Okay. Kita tengok satu-satu eh. Kadang-kadang rasa macam susah nak hafal. Tapi kalau korang tengok betul-betul maksud dia tu memang menerangkan situasi. Contoh. Pembiasan tu apa? Ha, so pembiasan adalah satu fenomena cahaya. Ataupun fenomena gelombang lah. Okay. Tapi kenapa pembiasan tu berlaku? Pembiasan tu berlaku sebab ada perubahan halaju cahaya. Okay. Why does the refraction happen? Because... There is a change in uh, apa velocity. Okey, tapi kenapa boleh ada perubahan tu? Kalau tak ada apa-apa yang kacau, mesti halaju tu tak berubah. Ha, dia berubah bila ada media yang mempunyai ketempatan optik yang berbeza. Bila ada ada media, okay, one medium to another different optical density medium. So kesimpulannya adalah kita ada cahaya ataupun wave So sekarang ni dia lalu dua medium yang berketumpatan optik berbeza. Okay. So by the way berketumpatan optik tu adalah dia ketumpatan tapi dia tengah merujuk kepada kelajuan cahaya dalam bahan tu. So maksudnya kalau dia tumpat dari segi optiknya ketumpatan optik dia tinggi dalam tu dia akan jadi lagi slow. Macam itulah. Okay so anyway dua medium. Jadi dua medium. So apa yang berlaku bila dia lalu dua medium tu? Dia akan ada perubahan pada halaju cahaya. Macam itulah. Okay, so untuk pembiasan syarat dia adalah dua medium. Jadi tengok dekat sini kita ada medium A dengan medium B. Situasi pertama adalah gelombang ni dia lalu dalam medium B sahaja. Ada ke tak ada pembiasan? Is there any refraction if the light only travels in medium B? Mestilah tak ada. Kenapa tak ada? Sebab satu medium. Sebab syarat dia tadi adalah dua medium. Okay, sekarang tengok situasi nombor dua. Light tu daripada medium A dia masuk medium B. Ha, ada ke tak ada pembiasan? ada. Kenapa? Sebab dia lalu dua medium. Kan? Okey, situasi nombor tiga. Ha, kali ni terbalik daripada tiga, eh daripada medium B pergi ke medium A. Ada ke tak ada pembiasan? Ada. Kenapa? Sebab perubahan ketumpatan optik. Ada dua medium. So syarat pembiasan adalah dua medium. Okey. Alright. So kalau korang tengok kat sini kita lukis terdapat perubahan arah. Okey. So kita tengok kat sini arah dia berubah. So bila arah dia berubah, dia bengkok lah. Jadi macam mana kita nak tahu dia bengkok tu kesini, ke sini ke ke sini ke ke sini ke kan? Jadi untuk tahu macam mana arah dia bengkok. By the way, korang boleh tengok video apa? Korang tengok kat sini. Nampak video ni? Cahaya dia bengkok. Ha, ni pun lah ni. Tapi bila dia tegak ke atas, dia straight. Ha, tapi poinnya pembengkokan cahaya. Okay, so jom kita tengok kat sini. Ha, okay, macam mana nak tahu dia bergerak tu bengkok tu arah mana. Sebenarnya korang dah belajar sebahagian ni dekat dalam bab pelumbang, Okay. So kita ada dua medium tumpat dengan kurang tumpat. Okay, tumpat dengan kurang, tumpat. Okay, cikgu guna analogi. Adakah ni fizik yang paling tepat? Tidak. Tapi cikgu guna analogi untuk pelajar-pelajar dapat, okay, dapat fahamkan dan bayangkan. Okay, tapi maklumat fakta fiziknya kalau korang berminat, korang boleh search sendirilah kenapa dia sebenarnya laju, kenapa dia mendekati normal. Tapi buat masa ni, okay, yang cikgu ajar ni lebih kepada analogi dia. Okay, nak bagi senang, faham, nak bagi senang, ingat. Okay, kalau korang nak dapatkan maklumat fizik yang lebih lengkap, kalau salah, -salah yang berminat, boleh search sendiri. Okay, anyway, kita ada dua medium. Tumpat dengan kurang tumpat. Dance dengan less dance. So, bayangkan kalau tumpat, banyak benda banyak benda. So bila banyak benda, kalau korang lalu tempat yang ramai orang, laju ke slow korang? Mestilah slow. Sebab itulah bila tempat tu tumpat, when it is denser, your speed is slower. But if you are in a less dense medium dia jadi lagi laju, okay, more faster. Okay? Lepas Pastu dari segi lukisan, ah, ha, ini korang dah belajar little FAST kan? So kalau dia fast, dia akan away. Kalau dia slow, dia akan towards. Fast away, slow towards. Fast away, slow towards. Okay. Jadi kalau tengok dekat sini ni, kan kawasan ni, kalau tengok cahaya mula-mula dekat tempat yang tumpat. Initially it's at a denser medium. Sekarang dia masuk ke tempat yang kurang tumpat. Jadi tempat yang kurang tumpat, less dense, laju ke slow? Kan? Okay. Kalau kurang tumpat, dia laju, dia faster. So kat sini dia faster lah, dia lagi laju. So kalau dia lagi laju, faster away normal. Jadi macam mana nak lukis away normal? Tips eh. Kalau straight line macam ni. Tak straight pun. Sekejap. Ah, uh, this is a straight line. Kalau tak ada refraction, ini yang berlaku. Tapi ada refraction. So kita nak tunjuk dia away normal. Normal tu yang putus-putus tu kan. So dia macam ni. So sudut dia, angle dia jadi besar. Nampak tak? Mula-mula masuk angle dia kecil. Bila dia keluar angle dia besar Okay I dengan R tu nanti kita akan belajar Tapi idea nya adalah I tu incident angle R tu refracted angle Okay so dekat tempat yang kurang tumpat Dia akan menjauhi normal Ginilah rupa dia Okay macam mana pula dengan situasi di mana Dia dekat dalam tempat lebih tumpat It is in a less dense medium So it goes into a denser medium So dense maksudnya makin slow Sebab apa macam imagine ramai orang ah ha, kan So ni straight line So dancer tu maksudnya dia lagi tumpat ramai orang Jadi dia akan slow lah kan So slow mendekati normal Macam ni lah Okay so kalau slow dia mendekati normal Gini So bila dia mendekati normal Angle dia lagi kecil Itulah kot cara nak ingat So ini adalah dia punya lukisan Ataupun macam mana nak tunjuk bahawa dia mengalami pembiasan Okay how to show that it is uh, apa refracted dia akan bend. Jadi sekarang jom kita tengok dekat sini. Okay. Jadi ini adalah latihan lah. Just nak bagi tengok kalau ada tiga medium. Okay macam mana kita nak buat. Okay pertama rajah menunjukkan alur cahaya melalui tiga medium. Ha, ah, sudah three media. Tiga-tiga ni optical density dia berbeza. Jadi kalau kita perhatikan dulu A. Okay first angle ni besar. Betul? angle incident dekat dalam ni besar. Angle incident pertama dia besar. Lepas tu bila masuk sini R dia adalah kecil. R pertama dia kecil. I1 pasangan dia R1. So kita boleh nampak bahawa I1 lagi besar dari I2. Lepas tu korang tengok kat sini. Yang ni pula I juga kan. Tapi I2 lah sebab dia nak masuk dalam bahan yang kedua. So yang ni R2. Dia, nak, dia dah dalam bahan yang C ni. Okay. So untuk soalan pertama, adakah laju A lebih dari B? The speed of light in A is greater than B. Okay. So jawapan dia adalah betul. Kenapa betul? Sebab korang tengok angle dekat A besar. Masuk B kecil. So maksudnya ini F, A, S, T. Dia adalah slow sebab dia towards normal. Jadi mestilah A lagi laju. Kan? Sebab dia faster. So dia away normal. Jauh daripada normal. Bila dia masuk sini dia jadi towards normal. Itu. Okay. Okay. So ketumpatan A lebih daripada B. Salah. Sebab apa? Sebab kalau kita dah tahu bahawa yang dekat B ni denser sebab dia slow. So A adalah less dense lah. Kurang tumpat lah. Okay. Ketumpatan optik C adalah lebih dari B. Ha, tengok eh. Kita tengah bandingkan C dengan B. Dekat C, dia ni sekarang, R2 ni, towards ke away normal? Dekat ke jauh daripada normal? Angle dia besar. So dia jauh dari normal. So bila dia jauh daripada normal, dia adalah fast lah. Faster lah. So kalau dia faster, maksudnya dia less dense. Jadi yang ni pun salah. Sebab dia kata C tu lagi uh, tumpat. Sebab kalau C tu lagi tumpat, mesti dia lagi dekat dengan normal. Okay. Nombor empat. Apabila memasuki B, cahaya mendekati normal. Okay. Maksudnya daripada A nak masuk ke B. So tengok R1 ni. Dia lagi besar ke lagi kecil dari I1? lagi kecil, smaller. So betul lah mendekati normal. Okay. Cahaya paling laju dalam C. Tengok kat sini. Dia macam ni. Makin laju, makin jauh daripada normal. The faster the light, okay, the further it is from the normal. So kalau tengok dekat sini. Ah, yang ni nombor satu ni, garisannya begini. Okay. Yang ni macam ni. So kalau kita compare kan tengok siapa lagi jauh daripada normal. Yang kedua ni kan lagi jauh daripada normal. So dia lagi lajulah So antara semua ni yang paling laju adalah C lah. So dia yang paling less dense. The least dense adalah C. So cahaya paling laju tu betul lah. Jadi ini adalah jawapan kita. Okay. Alright so itulah ceritanya berkenaan dengan pembiasan. Jadi apa yang korang dah belajar kat sini adalah kita tahu macam mana nak tengok cahaya tu pergerakan dia. Pertama korang belajar pembiasan tu sendiri apa benda. Keperluan dia ada dua medium. Okay, lepas tu bila ada dua medium kita tengok yang mana laju, yang mana slow Mana yang towards normal, yang away normal Lepas tu kita tengok soalan ni lah Okay, jadi untuk video seterusnya kita akan belajar pasal pengiraan indeks biasan Sebab kita kata dia refract, kita kata dia bias Tapi bias tu jauh mana? Kan kita kata dekat normal, dekat mana? Jauh normal, jauh tu berapa angle dia? So untuk tahu pengiraan tu Okay, kita akan guna refractive index yang mana kita akan belajar dekat dalam video seterusnya. Alright so untuk video kali ni itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum.